بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين لبركاته امام العلامه شيخ عبد القادر الجيلاني semoga الله تعالى merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah yang 48 perihal amal yang soleh. Telah berbicara Sidi Syekh Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir Jailani Ya Ta'ala Anhu. Di madrasahnya pada petang hari selasa 8 Syaban tahun 545 Hijriah. Satu riwayat hadis yang bermaksud sesiapa yang menghiaskan diri dengan apa yang mereka suka. Lalu dia menampakkan diri kepada Allah dengan apa yang dibenci Allah. Nanti dia akan menemui Allah sedang dia murka, yang Allah murka terhadapnya. Atau dalam lafaz bahasa Arabnya, Man tazayyana linnas bima yuhibbun. Wa barazallaha bima yakrahu laki Allah Ta'ala. Wahu anaihi ghadban. Siapa yang berhias untuk manusia supaya manusia suka. Supaya manusia puji dia. Dan menzahirkan apa yang ada di sisi. Menzahirkan, menampakkan diri pada Allah. Apa yang Allah Ta'ala tak suka. Yang melakukannya dengan riak, ujuk, sombong. Malaikan dia akan bertemu dengan Allah dan kadang Allah murka. Dengar apa yang dikatakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Wahai munafik. Wahai orang yang menjual akhiratnya dengan dunia. Wahai menjual Tuhan dengan manusia. Bahaya menjual apa yang kekal dengan apa yang binasa. Ugilah perniagaan kamu dan lenyaplah modal kekayaan harta kamu. Celaka kamu. Kamu terdedah pada kutukan Allah Ta'ala dan sungutannya. Siapa yang menghiaskan diri buat manusia, kerana mencari pandangannya nescaya Allah akan mengutukinya, ini yani melaknatnya. Hiaskan zohirmu dengan adab susila syariat, dan batinmu pula dengan mengeluarkan ingatan manusia daripadanya, eh, daripada batin kamu. Tutup pintu hatimu dari mereka. Hapuskan ingatan kepada mereka dari dalam hatimu, seolah-olah mereka itu tidak pernah dilahirkan dalam alam ini. Jangan anggap mereka itu berkuasa boleh berbuat mudarat atau manfaat kepadamu. Anda selalunya sibuk dengan menghiaskan lahirmu. Sehingga anda lupa untuk menghiaskan hatimu. Menghiaskan hati itu dengan mengesahkan Tuhan. Mengikhlaskan amalan serta penuh keyakinan pada Allah Ta'ala. Dan selalu mengingatinya dan melupakan semua yang selain dia suatu berita daripada Sayyidina Isa bin Maryam alaihissalam bahawa dia berkata amal soleh itu ialah amalan yang tidak disukai untuk dipuji hai manusia bodoh hai gila bila dikaitkan dengan akhirat fikiranmu semuanya terkait dengan dunia ini fikiran yang tidak ada gunanya bersungguh-sungguh pada menghasilkan iman Dan anda akan berhasil keimanan anda akan berhasil keimanan. Jangan lupa bertaubat, mohon uzur dan kesal. Dan alirkan air matamu pada kedua belah pipimu. Sebab tangisan dari takut pada Allah itu akan memadamkan api maksiat. Akan memadamkan kemurkaan Allah Azza Jika anda bertaubat dengan hatimu, saya cahaya, cahaya taubat yang benar itu akan menyerikan paras wajahmu. Muslimin dan muslimat. Selamat penonton rahmati Allah sekalian. Madis ke-48. Apabila Syam Abdul Qadir memulakannya dengan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Ad-Darqutni dan juga Baihaqi. Dan di sini disebut juga dalam riwayat At-Tabarani. Yang jelas ia dalam riwayat Darqutni dan juga Baihaqi. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan man tazayyana lin nas lima yuhibbu. Siapa yang menunjukkan amalannya untuk dipuji oleh manusia Dan menzahirkan amalannya apa yang menjadi Allah murka Kalau seorang yang menzahirkan amalannya untuk pujian manusia Maka orang ini tidak jujur dengan Allah Orang ini telah menyengutukan Allah dalam amalannya atau disebut sebagai riak Dan riak ini penyebab kepada terbatannya amalan ia ni terbatal pahala. Bukanlah terbatal dengan masuk kena kodok. Orang yang semahyang lalu diriak. Maka apa yang batal? Gerakannya tidak batal. Kalau betul ikut rukun dan syarat. Yang batal pahalanya. Maka dia menjadi golongan yang Allah Ta'ala sebut. Amilatun Orang nasibah. Orang-orang yang beramal tetapi rugi. Penat seperti orang bekerja tak ada gaji. Disebabkan mereka riak. Yang ini mereka ingin pujian manusia. Mereka ingin mengambil habuan di sisi manusia perkataannya atau habuan dunianya dan sebagainya. Maka orang yang riak, yang pertama amalannya terbatal. Yang kedua dia melakukan perkara yang memenakkan dia. Merugikan dia. Dan yang ketiga dia tidak akan bersungguh-sungguh bila bersendirian. Hanya bersungguh-sungguh bila dia bersama dengan manusia. Yang keempat, amalan bertambah bila dipuji. Kalau kena keji, berhenti terus. Dan yang kelima, azab yang menantinya pada hari kiamat kelak. Kali itu kita perlu tahu cara-cara bagi menangani sifat riak ini. Maka bila kita nak menangani sifat riak. Maka pastikan kita sentiasa berdoa kepada Allah. Supaya Allah Ta'ala melindungi kita daripada sifat ini. Sifat riak. Dan jadikan amalan kita secara sembunyi. Dan berniat sungguh-sungguh bahawa ini dilakukan kerana Allah sebab kita tahu manusia tak boleh beri balasan apa-apa. Dan bila manusia memuji kita, maka tak perlu kita terlalu gembira. Di mana para ulama menggariskan kepada kita tiga jalan utama dalam menghadapi riak. Pertama, dengan kita merasakan yang melihat amalan kita ini Allah bukan manusia. Allah tengok. Allah yang tengok, Allah yang akan membalasnya. Yang kedua yang kita sebut tadi, belajar menyembunyikan amalan. Sembunyikan amalan tersebut sedaya upaya kita. Sehingga Rasulullah menyatakan, Manis tatwa aminkum, an yakuna lahu khabiyun min amalin salih wal Siapa di kalangan kamu yang boleh menyembunyikan amal soleh maka lakukan kerana menyembunyikan amal soleh itu bukan sekadar menjaga diri kita daripada riak. Tetapi pahalanya besar. Dan hadis yang dikeluarkan oleh Abu Ya'la ya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul rajul Tatawuan salatul rajuli Tatawuan haitsu la yarahu nas Ta'adilu salatuhu ala a'yunin nas. Khamsan wa ishrin. Solat seseorang secara sukarela yang tidak dilihat oleh manusia menyamai solatnya di hadapan pandangan manusia sebanyak 25 darjah. Kalau kita solat sunat semua ni, lebih abdul daripada solat depan wang. Dengan 25 kali darjah. Dan perkara yang ketiga yang perlu kita buat, berdoa kepada Allah. Antara doa yang maksud النبي صلى الله عليه وسلم صدقنا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك به وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم يا الله أكملون perlindungan kepadamu daripada menyungutkanmu dengan sesuatu pun. Dan kadang aku tahu. Dan aku memohon keampunan apa yang tidak aku tahu. Maka ini ialah amalan yang baik. Dalam mengatasi riak untuk penghujud. Kemudian lihat apa kata Syed Abdul Qadir. Woy orang munafik. Kan hanya orang munafik yang suka-suka tunjuk amalan dia. Orang yang menjual akhirat dengan dunia. Kata kita, kalau kita jual benda mahal dengan harga murah, bukankah kita ni tak cerdik? Contoh beli barang mahal, harga seribu. Contoh jual 100 ringgit. Maka ini kebodohan, kerugian besar. Apa lagi kita tahu barang tu, barang yang berharga yang mungkin harga lagi. Maka yang menjual akhirat untuk beli dunia ni orang yang rugi. Wahai orang yang menjual Tuhan dengan manusia. Tuan-tuan, daripada kita dok fikir bantuan manusia, pertolongan manusia, pandangan manusia. Kita lupa manusia ini naif. Semua ada di tangannya itu milik Allah Ta'ala. Semua yang ada adalah apa yang Allah berikan. Oleh sebab itu, tuan-tuan sekalian, ruginya kalau kita memandang kepada manusia, dan juga meninggalkan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Syaikhul Qadir beribarat bagi orang yang menjual Tuhan dengan manusia. Jual, maksudnya mereka sanggup mencari keuntungan si manusia, pujian dia. Allah marah dia tak takut, manusia marah dia takut. Allah puji dia tak teruja, manusia puji teruja dia. Maka ini orang yang rugi. Kata Syamdu Qadir lagi wahai. Orang yang menjual apa yang kekal dengan apa yang tidak kekal. tuan ni pahala kita benda yang kekal bersama dengan kita. Tuan-tuan tengok orang mati. Apakah dia membawa bersama ni kekayaan? Atau benda dan pangkat. Dia bawa bersama ni kenderaan ataupun rumah. Dia bawa bersama ni almari dia. Wallet dia. Handphone dia. Tak bawa. Habis apa yang dia bawa? Suatu yang kekal bersama dengannya itu amalan. Maka beruntunglah orang beramal. Dengan penuh ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Melakukan amalan. Mencari redonya, keampunannya. Men melakukan amalan untuk mendapat tempat di sisi Allah untung dia. Sebab tu tuan-tuan kita tengok orang mati. Kita belajar pengajaran yang begitu balir. Ma'idhatun balirah. Kalau kita lihat orang ni, orang yang pernah bercakap dengan kita, duduk dengan kita berbicara hal dunia. Orang-orang yang mungkin gajinya lebih tinggi pada kita. Bintang dunia yang dia lebih cerah. Pangkat sentiasa naik, gaji pun naik. Bercerita kejayaan bisnesnya yang lima bintang. Bercerita tentang hotel, bercerita tentang segala kemewahan hidupnya bila dia melancung atau berjalan. Akhirnya tuan-tuan orang ni masuk kubur. Lalu kita menginsafi orang-orang yang punya segala kekayaan, lihat. Dia sama seperti orang-orang lain, miskin. Tidak punya apa-apa. Tidak boleh bawa apa-apa. Tidak boleh ditolong apa-apa. Siapa yang boleh tolong dia? Amal. Ketaatannya pada Allah dalam mencari rada dan keampunan. Kata Syihab Luqadir lagi. Orang-orang yang menghabiskan masanya mencari pandangan manusia, ini orang yang terkutuk. Dia anak oleh Allah. Kata <tuh> hairan, bukan manusia ciptakan kita. Bukan manusia beri nikmat pada kita. Tapi kenapa manusia juga yang kita cari pujiannya, manusia juga yang kita takut kejian dia. Bukan dia mematikan kita yang mematikan kita Allah. Sebabnya Allah mematikan dia. Bukan dia memberi rezeki pada kita. Yang memberi rezeki pada kita dan pada dia Allah. Tapi yang kita berterima kasih sangat dengan manusia kenapa? apa? Kadang-kadang mereka pun jawatan Lagi lah kita macam nak sujuk ke dia? Lalu kita tanya awak, dia bagi apa kau? awak? Pangkatnya inilah untuk dia, bukan untuk awak Dan pangkatnya akan tertanggal sewaktu kematian dia Maka tak ada beza lagi dia dengan awak di atas tempat mandi mayat Maka dia perlakukan Apa yang dikenalkan oleh orang mandi mayat Tunggang terbalik kita pun boleh Maka ingatlah waktu dan detik itu Maka celakalah orang mencari reza manusia Sehingga dirupa reza Allah Lalu kata Syahidul Qadir Zahirmu dengan segala Adab-adab syariat Batinmu pula dengan Mengeluarkan manusia daripada hati kamu Maka ilah Orang-orang yang Tahu kedudukannya di sisi Allah Ta'ala Tentang Zahir kita dengan syariat, hukum akam yang mesti kita patuhi. Kita kena bergaul dengan orang. Silaturahim. Tanggungjawab sebagai suami atau isteri. Ada anak-anak tanggungjawab dengan kejiranan. Iaitu hukum Zahir. Tapi hakikat dan hati kita ada Allah. Sebab tuan-tuan tengok bila tuan-tuan mati mana ada tuan-tuan ada kejiranan. Tuan-tuan mati mana ada tuan-tuan ada adik-beradik. Tak ada seorang. Menunjukkan muamalah ini cuma umalak Zahir. Hakikatnya bagaimana kita nak buang manusia dalam hidup kita. Bukan buang makna kita nak berbalau, bertekak, bukan. Nak buang masa kita. Yang menjadikan kita lebih banyak dengan makhluk. Pada masa itu hanya dihabiskan untuk bergawal sendiri. Mereka nak habiskan dengan Allah. Nak buang masa kita dengan makhluk yang melekakan kita daripada menjalankan tanggungjawab. Dan perintah Allah SWT. Itu yang kita nak buang. Kemudian kata Syekh Alhamdulillah. Yang kamu sibuk ialah menghiaskan zahir kamu. Sehingga lupa hiaskan hati. Selalu, tuan-tuan, kita tengok cacat celah pada pakaian kita. Cacat celah pada rumah kita. Cacat celah pada pangkat dan gaji. Mereka tidak melihat cacat celah pada agama. Cacat celah pada ketaatan kepada Allah. Dalam mengikhlaskan, dalam mengesahkan Allah, mengikhlaskan. Dalam menghiyati Allah dan lupa selain daripada dia. Bagaimana pesan pada sahabat. Bagaimana pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ditanya oleh Muaz bin Jabal, ayul amali afdal? Apakah amalan yang afdal? Kalau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, antamu ta wa lisanuka ratbun min zikrillah. Kamu mati dalam keadaan lidah kamu terus menyebut nama Allah, basah dalam menyebut nama Allah. Maksudnya segar-segar lagi bukan yang kita sebut semalam hari ni. Oh, saya semalam ada lima ribu lah. Hari ni tak lah. Tak hari ni yang kita nilaikan. Kemudian kata Syam Dukali. Kata Nabi Isa AS. Amal soleh yang sebenar. Kalau kita nak tahu amal soleh itu memang amal soleh kita buat. Kita tak suka orang puji. Contoh kalau kita suka orang puji. Berarti amalan tu untuk manusia. Sebab kita nak. Kita pun kita semalam. Saya kira mulai tu. Mudah-mudahan datanglah soalan tu. Berapa rakaat? Ah, dah ada tanda soalan. Sebelah rakaat. Mula-mula ada tanda soalan. Lama ke sekejap? Eh, lama. Daripada isyak sampai subuh. Akhirnya datang soalan. Memang selalu ke? Atau kata eh saya selalu. Kadang-kadang datang soalan. Lalu soalan-soalan ini kita memang nak orang tanya kita. Kerana apa? Kerana kita nak bergembira dengan pujian manusia pada ibadat kita buat. Maka kalau begitu kita tidak benar dengan Allah. Bahkan kata Nabi Isa tanda orang yang ikhlas. Orang yang amalan solehnya. Tidak mahu dia dipuji. Bahkan dia membencinya. Kemudian yang tak akhir kata Syamdu Hei manusia. Kamu ni boleh suka atau disuruh pilih akhirat tetap fikir dunia. Tetap bersungguh-sungguh memikirkan perkara yang tidak berfaedah. Sepatutnya kamu bersungguh-sungguh dan menghasilkan iman kamu bertobat kepada Allah. Kamu mohon ampun. Dan sentiasa menjadikan air mata kamu tanda kamu takutkan Allah. Tanda kamu takutkan maksiat pada Allah. Tapi Allah Ta'ala tukar ketakutan kamu itu kepada keamanan. Dan menyerikan wajah kamu dengan ketaatan pada Allah. Pertama sekalian bila tersebut tentang amalan, ketaatan. Ini perbuatan syirik ini bahaya. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala ukhbirukum ala ukhbirukum bima huwa akhfa bima huwa akhfa alaikum indi min al-masih dajjal. Maka aku beritahu pada kamu perkara yang lebih aku takut daripada bahaya dajjal. Lalu kunna bala ya Rasulullah. Lalu kata sahabat, ya, kami nak tahu. Jawab Nabi sallallahu alaihi As wasallam asyirkul khafi, syirik kecil. Apa dia? an yakum ar-rajul fi yusalli fa yuzayyana salatahu lima yara min nazar rajul orang yang sembahyang tapi bila dia tengok, orang tengok dia dia mula mengindahkan solat dia panjang berdiri dia panjang rokok dan sujud kenapa orang tengok maka orang ni kata nabi SAW alaihi wasallam fitnah ni yang lebih dahsyat daripada fitnah dajjal maksudnya ujian untuk riak ni berat Ujian dajjal dah berat. Ujian riak ni lagi berat. Sehingga ditakuti oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Membatalkan amalan. Bukan menjadikan hilang isi koma. Sebab amalan ni tuan-tuan kalau kita buatkan orang, kita takkan isi koma. Amalan kalau kita buatkan Allah, kita akan isi koma. Kita akan kuat. Kita akan bersungguh-sungguh. Kita pun tak boleh orang tak nak buat. Sebab saya akan buat. Kalau kita ikhlas kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tapi kalau kita riak, kalau kita fikir kalau Sebab tu kita kena fikir dengan mata saya, Kenapa saya buat puasa sunat Supaya orang puji, saya dapat apa eh Kenapa saya kemulia orang puji, kenapa saya belajar Saya mau dipuji, saya dapat apa Tentang Kita hidup lama dah Tuan-tuan perhatikan apa yang kita dapat Bila kita dipuji orang, tak ada apa Oh saya glamour di sisi dia Maka apa ni lah glamour di sisi dia Kalau makan pun kena bayar ibu. Apa ni lah glamour di sisinya tak ada apa pun keistimewaan. Tentang sedangkan Allah menjanjikan kita dengan keistimewaan bila kita ingat Allah. Ikhlas kepadanya. Sentiasa bersungguh-sungguh dalam amalan. Dan menjadikan amalan ini untuk mencari keredaan Allah. Bukan redaan manusia. Sebab itu tuan dan -tuan, tuan, tuan tengok pada salafus soleh. Mereka berusaha menyembunyikan amalan mereka. Sebagaimana Rasulullah menyatakan malis ah. Siapa yang mampu untuk menyembunyikan amalan. Sembunyikan amalan. Daripada pengetahuan manusia. Maka orang inilah orang yang jauh lebih baik. Saya kata baginda manis tata'a minkum an yakuna lahu khabiyun atau khabun min amalin salih fal ya fa Siapa mampu untuk menjadikan amal solehnya itu tersembunyi, maka sembunyikan. Kita dah sebut kelebihan orang yang melakukan ibadat setiap sembunyi berbanding sebahagian terang-terangan ialah 25 darjah Tak tahu kan senang nak dapat 25 darjah bukan 25 kali ganda. Darjah Dek kenapa dia melakukan amalan biar jangan orang tengok. Sebab itu Nabi SAW suka melakukan ibadat sunat dalam rumah. Dan Nabi suka melakukannya ketika isteri-isteri tidur. Supaya jangan orang lihat. Kalau kita nak latih ikhlas kita, latihlah ikhlas kita dengan memperbanyakkan amalan tanpa orang lihat. Memperbanyakkan amalan tanpa kita cerita memperbanyakkan amalan tanpa orang tahu. Benda kita tahu Allah Ta'ala maha tahu atas kebaikan ini dan kita tahu Allah Ta'ala akan membalas kebaikan kita. Dan Allah Ta'ala sayang pada orang yang buat kebaikan. Maka kalau kita berjaya mendidik kita dengan cara macam itu, datanglah keikhlasan dengan jiwa, dengan cara yang sebenarnya. Wallahu'an bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.